Satu, dua, tiga, empat, lima. Pintar, terus? Enam, tujuh, delapan, sembilan, sepuluh. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis. A veces tú, a veces, siete. ¿Rus? Ocho. Nueve. Nueve. Diez. Diez. Ya. Pintar. One. Two. Three. Four. Nine. No. Five. Five. Tres. Six. Six. Okay. Seven. Seven. Right. Eight. Yeah. Terus terakhir. Habis itu? Nah. Tadi kamu bilang apa? Nine. Terus? Ten. Right? Ten. Ah, pintar.